Kau tahu tak, 1 campur 1 berapa? Hah? Kau ingat aku dah tadi kau ke? Dah tentulah jawapannya 2. Tapi, kadang-kadang tak semestinya 2 tau. Kadang-kadang boleh jadi 1, 2, 3, 4, 10 pun boleh. Hah? Kau biar betul. Kau ni matematik gagal ke? Betul lah, dia macam ni. 1 campur 1 tu, contohnya macam Pak Jamil kahwin dengan Makcik Senah. Okey, lepas tu? Lepas tu, anak dia siapa? Liman kan? Liman ada berapa adik-beradik? 3 kan? Liman, Lemin, Lemon kan? Okey, jadi? Ha, maksudnya dalam kes keluarga si Liman tu, 1 campur 1 sama dengan 3 lah.